Halo semua, selamat datang ke YouTube channel Dino Angel 2. Hari ini kita Escape Fire Station. Let's go. Let's go. Play. Help. You, kita baca paper. Kita lupa. Dah kenapa? Baca surat kapal. Oh, dah jadi bomba. Jom, kita jadi bomba je dulu. Bomba datang berlumba-lumba. Hai. Bomba da... Hai. Apa ni? New job apply. Okay, so kita nak interview. Oh, segak badan Jozu siap jadi bomba ni. Tough. Tough, segak. Hai. Baru nak apply dah pintu kunci dah. Pintu kunci. Nak jadi bomba kan kena cek kunci sendiri lah. Jozu dah jumpa kunci. Okay. Jozu jumpa kunci dah. Jadi bomba okay. Macam ni masuk je tak payah pusing, cocok je. Nak jumpa bomba, pintu rumah pun tak jumpa. Dia nak buat trip tu, pretty busy today. Oh, busy eh, kereta banyak ah. I better be careful. Siapa oh, ni kat tu? Kat rumah kita rupanya ni. Ya, kita pada rumah, lajunya kita lari. Kita lari ke? Sini. Mana? Ini, masuk di terowong. Okey. Orang kita lagi laju di kereta. Ah, tu lepas saya. Siapa dia mati bersihkan ni reverse ah. Bersihkan boleh reverse ah. Bersihkan boleh reverse ah. Gila tu orang ni. Aduh. Tu orang gila bersihkan reverse depan dekat depan. Sinilah fire station. Oh, dalam ni. Ah. Ya, dekat dia. Kena ambil checkpoint ke bukan? Okay, mana Jozu? Alright, masuk. Okay. Good morning, how may I help you? Macam ni session ni macam ni. Tu lah, session dia. I here to job the firefighter. Excellent! Yeah, let's go be a firefighter, guy. Tak payah, interview je cakap terus dapat uniform lah. mantap je ni. Masalah session ni yang hire kita kerja. Itulah. Dah dapat baju dah. Dia dah pakai baju dah. Topi dia? Tak ada topi eh? Topi tak ada. Topi habis. Topi habis eh? Okey. Baju je lah. Dia dah jadi. Jadi ni baju purba gitu. So, kita kena buat apa? Sini. Oh, ni. Okey, Jozu. Okey. Apa ni? Okay. Okay. Tugasan pertama kita. Tugasan pertama kita adalah lompat atas batang paik. Ya. Jadi lepas. The fire. Pemadam api. Tak boleh nak biar pemadam api. Dino mati. Tak ada apa. Macam mana dia nak selamat korang kalau diri pun tak boleh nak selamat lagi. Billy. The first day of work. Yeah. I'm Billy, the fireman. Let me show you Billy. Around. Oh, dia nak tunjuk kita. Macam mana Billy? Okay. Dia kata nak tunjuk tempat. Dia nak tunjuk tempat dia. Tapi dia suruh kita jalan tu. Dia tak gerak pun. Dia macam tu je. Scam lah Billy. Oh, tiba-tiba jadi kat sini. Oh, ada Jimmy. Test our muscle, reflex. Apa pasal dia tiba-tiba? Oh, 1847. Wow. 1000 lebih. Oh, gila 1000. Oh, dia angkat berat tu. Yang kacau dia. Sorry lah. Orang macam tu memang Dino suka datang. Dah. Mati. Jauh-jauh matilah pula. Sekejap. Ikut Dino macam ni. Okay. Lepas dia. Mati. Jauh-jauh nak terlalu lompat atas dia, bagi dia berat lagi pegang tu. Tak boleh. Tak boleh kan? Tak boleh. Memang tak boleh lompat atas dia. This hall is just about to get new paint job. Aduh, ini bala bomba ke apa benda? Tak, bala bomba ni baru siap sebenarnya. Cat tumpah habis dah ni. Aduh. Beruh besar beruh dia eh. Beruh cat dia. Aduh mak. Alamak, mana Dino? Dino tak lepas lagi. Asal Dino pun pas pandang sana. Oh, salah jalan rupanya. Dino. Dino nak balik. Bau. Dino menyesal. Bau lepas tugas pertama dah nak balik. Mau interview. Tanah apa bala bomba macam ni bersepah. Apa tak? Dah sampai dah.
Where are we? We are we. Welcome to the basement. We are stop. Ini bukan stop water, ini pembaziran. Oh, tank running dia tu. Oh, so kita aduh, jaga step kita nak berjalan ni, okay. Ini keluar nak jalan air tumpah macam tu. Tumpah si air. You must, masalah si itik dah berenang dah kat air tu. Uish. Okay. Apa benda bomba ni? Mana bomba tau. Tapas sampai umpan laut pun dah tumbuh. Dia punya bocor tu dah lama sangat dah. Billy. Disco tua. Ah, okay. Okay. Now let's start training. Okay. Ah, baru start training. Alright, let's go. Ni bukan training. Betul. Ada bayangan betul ni. Cepat. Jangan cakap banyak. Cepatlah orang nak tukar ni. Oh, tak ada training. Memang tak ada training. Kita pergi terus. Okay, let's go. Let's go, Dino. Laju, Dino. Eh, Allah. Apa? Ya Allah. Ada orang panik kat situ. Laju. Alah, apa? Bomba yang panik? Bomba panik tu yang kata. Bomba yang panik. Apa cerita? Aduh, bomba ni panik pula dah. Okay, jom sudah. Turun. Yeay. Okay. Alamak. Wah, kereta bomba pula rosak. Mana Dino? Cepat Dino. Langgar kotak. Langgar kotak pun mati. Aduh. Okey, ni kereta elok. Wah, dia cepat Dino. Mati anak orang ni Dino. Wah, cepat. Dah terbakar. Mana terbakar? Sini. Cepat. Masuk. Alright, let's go. Kitalah abang bomba sana. Apa pasal pula dia pergi bawa penguin? Bawa seorang lagi tu bawa kucing. Aduh. Oh, kan nak selamatkan tempat kebakaran ni. Apa ni? Ni kena lompat ke? Apa tergolek-golek ni? Tak tahu. Apa ni? Yeah, you can sit with me. Okay, dia suruh duduk kat dia. Let's go. Alah, comelnya bomba-bomba. Oh, yang ni. Macam... yang tu tak ada api dengan dumbbell dia. Dia bawa dumbbell tu. Oh, sedihnya bunyi muzik bomba. Macam bunyi muzik bawa mayat. Hear how the fire started. Tak payah cakap. Kita nak pergi selamat badan kapi dulu. Oh, dia tunjuk macam mana kebakaran ni. Dia tidur. La ilah ila Allah. Sama banyak jozu. Dia tidur. Tapi ni kan automatik. Dia off sendiri sepatutnya. Kan? Lama betul. Dia tidur seharian. Macam tu je. Dia tidur seharian. Dia tidur. Oh tu betul. Habis rumah jiran. Oh, bomba tu marah muka dia. Hangat. Macam mana ni? Oh, pai tu ada lagi. Itulah, tak hangus pai tu. Kawan dia ada dekat dalam. Dia tidur, kawan dia duduk mana? Itulah. Kita kena pergi selamat kawan dia lah. Ya, let go. Cepatlah cakap banyak lah diorang ni. Terbakar rumah. Mati anak orang tu. Oh, tu dia. Dia panik tu. Lah tu. Dah ilah bomba dah ada kat situ. Ya Allah, nak kena pergi selamat dia. Ya, sini. Ya, dah selamat dia. Ya Allah. Oh, ni tidur ke? Ya Allah. Jangan lari. Hey. Astaga. Aduh. Ni panik ni. Ya Allah, dia lari kat tempat ni buat apa? Mana-mana lagi? Lagi. Ya Allah, jatuh. Ya Allah. Bangunan pecah. Ni tau. Bangunan pecah. Jauh sudah kata kamu nak pecah. Oh gila kuat ni dia pegang mari macam tu je. Kuat. Ni tengok dia kuat dia. Dia kuat. Oi, dah tak mari tu apa? Dah. Okey. Lagi seorang lagi kat mana Dino? Kat luar ke? Oh ni kat dalam belai Dino. Banyaknya kawan dia ya. Ya. Wei, mati. Okey, dah api dah padam. Tengoklah siapa yang selamatkan. Well done, Jozu. Nampak dia kata? Well done, boy. Nampak. Kita tak payah praktis. Tunggu pergi selamat je orang. What training like you? Haven't started training yet. Apa nak start training? Biasa tu. Nak kena training tak?
tu yang kata nak start training. Apa kita dah selamat kau orang kut. Hey, tak percaya, tak percaya, tak percaya kita. Aduh. Tak pasal. Jujur jalan je. Nampak jujur jalan je. Kan senang tu. Dah lompat, lompat. Tak payah lompat. Jujur jalan je. Jalan je. Ha. Ah, jujur jalan celak-celak macam tu je. Lepas. Macam ni je. Ha. Ah. Hey, tak lepas pun. Lah jujur lepas je dah bilik sebelah ni. Tu main tipu. Are you ready? Dia kata are you so? Yeah, we ready. Let's go, let's go. Go, now let me explain. Alah, dia nak explain. Oh, bercin je berantang. Aku benda ni gloomish. Ya Allah, okay. Banyak benda lah dia nak explain. Kita orang memang tahu pun. Yang tak boleh bertentuh apa-apa. Dah, kita orang tahu. Kita orang nampak. Kita orang akan lompat punya benda tu. Gelar berapa, getar je punya gam ni tu. Okay, let's go. Okay, let's go, let's go. Go, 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 go. Tu boleh ambil, tu boleh ambil. Mana boleh ambil? Apa dia? Ni. Botol lah. Botol ni boleh ambil. Mana boleh ambil? Okay. Dia suruh lompat je. Ya Allah, ampun. Jalan matilah sini tu. Sini kat Dino ni jalan. Bukan, situ jalan mati Dino, sini. Kat Jojo ni jalan betul. Ha, oh, nampak tu. Itulah kepercayaan warrior ninja. Apa? Nampak tak Jojo dah jumpa jalan tu? Welcome. To welcome. You. Dino mati tu. Macam mana tu Dino nak jadi bomba tu? Apa ni awak tu tekan button? Awak tu nampak Dino berjalan tu? Ya. Tu attitude water gun. Ada 10 second tu. Dalam masa 10 second. Dan tadang ni dah lebih 10 saat. Okay. Let's go. Jom okay, kita lakukan. Okay. Okay. Laju, laju, laju 10 saat. Tak jatuh pun lagi. Awak tu 9. 8. Alamak. 7. 6 5 4 3 4 saat. Ah, berjaya. Easy. Nampak tak? Dia juga berjaya. Hebatlah sekali cubaan je. Ah, sekali percubaan saja. Ah, satu kali percubaan sudah berjaya lah. Ya. Bukan setakat jelzu. Sama-sama sekali cubaan. Yeah. Datang berlomba-lomba. Ayo. Ayo bergerak minyak tar. Apa pula ini? Only apa ni? Bomba yang sejati. Boleh balance dekat atas tinggi ni. Let's go. Ah, alah senang je tinggi. Easy. Apa benda tu? Easy. Apa ni? Ah, ni api-api begak ah. Kena-kena api begak lah ni. Alah. Easy. Easy. Welcome final to the final challenge. It's final lah kita. Kita nak jadi ahli bomba berjaya. Okay. Oh, maksudnya kita lepas dah finish challenge ni kita jadi bomba betul lah. Sebelum ni bomba apa? Petika. Oh. Okay. Oh, dia baling apa? Pisang. Oh, dia baling buah lah. Eh, bazirnya. Oh, alah senang je. Apa benda ni? Tak, boleh elak macam tu je. Apa tak? Boleh boleh cilak bawah ni je. Ya Allah, ilo bawah senang je. I love finish dah. Aduh, sudah jadi bomba. Yee-hee. Macam tu je jadi bomba. Challenge dia elok tu je. Okay. Wah, kita dah ada bilik. Kita dah ada bilik sendiri. Boleh rahat. Oh, Jojo tidur bau. Oh, Dino tidur apa? Kat apa lah kita kat apa sama? Apa tidur sengit? Oh, ya, semua mula tu. Apa ni? Manager pun tidur. Semua tidur. Pegawai pun tidur. Alamak, air dia jatuh. Alamak. Alamak. Kotor komputer. Komputer rosak. Dia terbakar. Terbakar tengok. Terbakar tengok. Komputer kena air eh. Terbakar tu, Ustaz. Why you running? Why you running? Oh, tukar cuci lap pun terkejut. Kita tidur lagi. Wake up!
Bangunan bomba. Bangunan bomba pun terbakar dah, macam mana? Aduh. Oh, we need escape to before. Before it's too late. Hey, lari, bukan pada gapi. Tak, kita nak lari kat mana pula ni? Bomba suruh lari pula. Kita ni bomba pada api. Ni tak jadi ahli bomba sih. Great thing for aku ni semua. Want to ride my rocket. Okay. Oh, only sinan. Ah, tak yalah. Okay, let's go. Kau tak nak? Kau tak nak? Eh, ya Allah. Lari je lah. Apa benda lah jadi bomba lari ni ke? Ni apa asap? Asap tu tak payah, tak payah. Langgar je lah. Asap tu tak apa. Tak masalah apa-apa. Bomba ni panik gini. Apa dah bomba ni panik? Astaga. Apa ni? Naik atas van. Jom masuk dalam van. Masuk dalam van. Jom, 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 jom. Ya, yeah, let's go, let's go. Malam mak. Ya, macam mana? Mana tu? Ya, jalan mati. Tak ada, tak ada. Mana? Ni merah bukan ni? Mak. Eh, hey, bukan. Bukan dah merah. Juzu jatuh. Oh. Eh, degak Juzu. Wake up. Nampak tak? Oh. Oh, kita dah sedar. Kita terjatuhlah. Oh, okey, pelan-pelan. What happened? What happened? Oh, who fell from the van? Ya, kita tahulah jatuh pada hang. Aduh, bomba ni tak boleh halau. Alamak, api merebok lah. Macam mana ni? Kata banyak air kat kepala bomba tadi. Air kan tumpah tadi. Oh, kita ada pemadam api, jom. Oh, kita jadi hero ni? Haa, kita jadi hero. Fireman, firefighter. Let's go, ambil. Let's go. Inilah abang bomba sadar. Okay, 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 padang. Okey, padang, padang. Allah, Jozu nak padang api Jozu yang dipadangkan. Alamak. Jadi je? Ha. Oh, boleh sama. Padang. Padang. Okey, padang. Ini besar, besar, besar ni. Okey. Lama je nak bagi padang api besar ni. Okey, dah okay, padang. Dah. Serik tu. Okey. Oh, bangunan dah nak runtuh. Nak hancur, hancur tu. Nak hancur dah. Oh, okay, bell tower. Macam mana kita ni? Larilah apa lagi? Lari! Eh ni terbalik, terbalik, terbalik. Oh ni, tepat-tepat eh. Okey, okey, jom, jom, jom. Cepat Dino. Bau dah nak runtuh dah ni. Bau jadi bomba hari ni dah ni. Ini kita betul nasib malang tu lah. Eh! Okey, baik, jom sumpah lepak. Eh! Let's go! Oh, kebakaran. Okay, okay. Ya Allah, dia jatuh dalam api. Dia jatuh juga. Okey, okey, cepat, cepat. Lepas, lepas. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Let's go. Let's go, let's go. Ada lagi. Ih, api marah. Mana? Ambil api, mari. Cepat tahu tu. Hilang, api, ambil api. Okey. Okey. Okey, okey. Jahat api dia kuat kan? Besar-besar, bersambung. Oh, mati. Okey, jom selamat, jom selamat. Okey. Cepat, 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 jom selamat. Tanah dah nak runtuh. Lupa je tu. Macam biasalah Dino terkandas lagi. Jom, nampak tengah tekan loceng, kat atas kat loceng. Apa tu? Dah duduk kat loceng. Lompat pula, wayar kabel. Lagi lah, bayar duduk atas kabel. Aduh, bomba ni. So, kita layar atas kabel pula dah. Apa ni bomba ni? Dia ingat dia buat macam ni kita tak boleh lepas ke? Betul lah. Alamak, tak easy. Terjun je lah bawah apa susah sangat. Dah. Hey! Replace! That sense animal! Apa pula? Dia suruh kita balik pula. Apa pula suruh kita balik? Apa benda ni? Suruh kita balik pula. Oh, balik. Balik. Nanti kita ada bomba. Hari ni kerja, hari ni dah kena buang kerja. Ini macam mana? Betul ke jalannya ni? Eh, mati lah. Sabar, sabar. Slow. Boleh, boleh, boleh. Macam mana? Elak. Kiri, kanan. Oh, kanan. Elak, elak. Apa? Seketita. Untuk ke dia tak apa. Oh, mah jari lagi pusing sama je. Pusing sini juga Dino.
Aduh, apa benda je, pusing setempat je. Touch to right. Okay. Let me drive to your home. Okay. Jom. Berjumah. Yeay. Sungat lu apa-apa roja eh. So, kita sebenarnya tak tolong pun. Sebenarnya kita pergi interview kerja dan tempat kerja tu terbakar dan kita orang dah kena buang kerja. Apa benda, coy? So, apa ni? Answer. Oh. Habis dah, tu je. Habis dia. Penamat dia, kita orang dah kena buang kerja. Settle. Apalah, apa benda lah ni. Alamak. Okay, guys. Sampai sini saja. Okay, bye-bye. Bye-bye. Kita dah gila.